nama Mila. Mila, kau pegang kenden ni kuat-kuat. Jangan kau lopah, dia kata. Kalau lopah, susah, Dan. Itu kiraat orang Negeri Sembilan. Bini dia pegang. Bini dia jalan slow. Dia jalan laju. Bini dia tarik. Laju tarik. Tarik, tarik, terlucut. Dia duduk jalan lagi. Apa konoi soju? Tak sejuk apa bawah apa pun tak ada lah. Itu kiraat orang Negeri Sembilan, tuan-tuan. Naik atas sikit, Johor. Naik atas sikit, Selangor. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa nashkurulillah, wa salatu wassalam ala rasulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang saya kasihi pihak pengurusan Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13, tuan-tuan, para tetamu Allah di masjid ini yang dikasihi dan rahmati Allah, tuan-tuan, kita ada beberapa hari lagi untuk meninggalkan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Para salafus salih, orang-orang dulu, orang yang salih, mereka di penghujung Ramadan ini, mereka rasa sebak sayu aja, menangis, tuan-tuan, pada tiap-tiap malam. Kerana mereka takut Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi mereka. Tapi kita orang Melayu, orang Islam di Malaysia ni agak berbeza. Mereka, tuan-tuan, seronok kerana kedatangan Syawal yang akan menjelang tiba. Sebab itulah berbaki beberapa hari lagi sebelum kita tinggalkan Ramadan. Apakah yang diperingatkan oleh ulama-ulama, tuan-tuan, berkenaan dengan Ramadan ini? Pertama, jangan tinggal akan doa yang diminta oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah pernah minta kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah doa yang paling mustajab dalam Ramadan ini? Maka Nabi, tuan-tuan, bagi kepada Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah ni, tuan-tuan, dijamin syurga isteri Nabi SAW. Tapi dia minta juga doa. Kita ni yang banyak dosa, tuan-tuan, kadang-kadang kita lupa, tuan-tuan, untuk berdoa kepada Allah. Apa doa yang Nabi suruh baca kepada Sayyidatina Aisyah yang kita baca selalu? Tuan-tuan, amallah doa ni. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'afu anni. Jangan tinggal, tuan-tuan, duk dengar tazkirah saya ni. Main dalam hati, tuan-tuan. Allahumma innaka afun, ataupun ulama tambah, Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'afu anni. Kalau kita dengan keluarga kita atau jadi imam, Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'afu anna. Jamakkan dia. Tapi kalau boleh, tuan-tuan, jangan tinggal doa ni. Kerana Nabi kata apa? Malang di kalangan umatku, bila habis Ramadan, Tuhan tak ampun dosanya. Jadi, tuan-tuan, kita takut, tuan-tuan, Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi kita. Tiba-tiba dah tak ada dah. Datuk Abu Hassan Din Al-Hafiz pernah, tuan-tuan, selalu forum dengan saya. Kami dah atur dah, tuan-tuan, dalam Ramadan ini 3 forum dengan dia. Rupanya tak sempat, tuan-tuan, berforum dengan dia. Allah ambil nyawanya. Belum sempat Ramadan dia. Tetapi, tuan-tuan, dia mendapat pahala yang cukup besar. Kerana apa? Kerana ceramah-ceramah dalam YouTube cukup banyak. Orang duk ulang balik, tuan-tuan, pesanan-pesanan Allah yarham. Sebab tu, tuan-tuan, dikasihi, kita minta lah sangat-sangat, tuan-tuan, Allah ampun dosa kita dalam Ramadan yang penuh keberkatan ini. Yang kedua apa? Jangan tinggal, tuan-tuan, dalam Ramadan ini solat sunat. Solat sunat. Kerana yang wajib tu okey dah. Kerana apa? Kerana solat sunat ini pahala dia macam wajib. Sebab itu, tuan-tuan, dalam Ramadan ada solat sunat tarawih. Dalam lain tak ada. Tuan-tuan semayang sunat tarawih seperti mana tuan-tuan semayang wajib. Tuan-tuan semayang sunat ba'diyah, qabliyah, kan? Seperti mana pahala wajib. Tuan-tuan semayang yang wajib, Allah ganda sampai 700 kali ganda. Pahala dia cukup banyak. Maka jangan tinggal, tuan-tuan, solat sunat. Kerana apa? Kerana Allah sangat dituntut. Disebut dalam satu hadis, tuan-tuan, kita akan bertemu dengan Allah 2 kali. Kali pertama kalau gagal, kali kedua gagal terus. Apakah kali yang pertama tu? Kali pertama itu ialah ketika kita berada di dunia, kita bertemu dengan Allah. Kita bertemu dengan Allah, tuan-tuan, ketika mana? Ketika solat. Kalaulah kali pertama kita bertemu gagal, maksudnya solat pun tidak. Kali kedua bertemu dengan Allah, gagal selama-lamanya. Sebab tu kena jaga solat kita, tuan-tuan. Orang lelaki, tuan-tuan, kalau dia dalam satu hadis kata, dia solat berjamaah Aisyah.
Kemudian dituruti selepas itu tarawih berjamaah. Kemudian ditutup dengan witir berjamaah. Kemudian dia datang solat subuh berjamaah. Tuan-tuan, dia solat isya jamaah, tarawih berjamaah, witir berjamaah. Kemudian subuh berjamaah. Kata Nabi, seperti mana dia beribadat sepanjang malam. Hebatnya tuan-tuan. Sebab tu kita orang lelaki ni sunat berjamaah. Bukan sunat, wajib berjamaah. Tapi orang perempuan sunat. Orang perempuan semayang tarawih, semayang di rumah lah. Tak ada masalah. Semayang di rumah. Tapi lelaki wajib berjamaah. Kita ni ambil kesempatan Ramadan ni tuan-tuan. Aisyah berjamaah, tarawih berjamaah, witir tutup berjamaah. Kemudian kita datang masjid subuh berjamaah. Sepanjang malam tu macam kita beribadat. Cuba bayang kalau malam tu tuan-tuan, malam Lailatul Qadar. Seperti mana? Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1,000 bulan. Allah, pahala kita cukup banyak tuan-tuan. Sebab tu orang lelaki tuan-tuan diwajib solat di masjid. Orang perempuan di rumah. Dia orang tak datang pun tak apa. Tapi orang perempuan jangan tinggal solat sunat tarawih. Buat di rumah. Kita solat di sini. Balik tuan-tuan, kita boleh ulang semula. Solat bersama isteri kita. Kita jadi imam. Boleh tak tuan-tuan? Boleh apa? 8 rakaat di sini pun teruk dah. Balik nak jadi imam lagi. Tapi boleh. Tak ada masalah. Pernah satu ketika tuan-tuan, waktu zuhur, Nabi solat. Ketika solat tuan-tuan, tiba-tiba tengok ada seorang sahabat masuk. Dah selesai dah. Sahabat ni selalu datang tuan-tuan. Selalu datang solat berjemaah. Tiba-tiba hari tu dia terlewat. Mungkin ada kerja sibuk. Dia masuk, dia semayang seorang. Nabi tanya sahabat. Wahai sahabatku, kamu nak tak pahala berlipat kali ganda? Nak ya Rasulullah. Pergi masbuk semayang di belakang dia. Maksudnya kita dah semayang dah. Kita pergi masbuk belakang dia. Dia dapat pahala berjemaah. Hebatnya tuan-tuan. Kan? Maksudnya kita pergi masbuk. Masbuk pun kena tahu juga. Kadang-kadang orang lelaki, okey orang lelaki tahulah masbuk muafiq, orang perempuan dia tak tahu. Kebanyakan dia semayang, dia kejar imam. Kan? Dia kejar imam, sepatutnya masbuk lah. Orang semayang sunat, tuan-tuan, kita yang wajib boleh ikut dia. Kerana apa? Kerana niat imam ialah sunat. Niat makmum ialah wajib. Imam tak niat pun tak apa. Kita masuk, dia semayang sunat ba'dah zuhur. Kita pergi semayang zuhur. Allah, masuk dulu. Banyak kita pergi cuit terus. Kan, bibi tweet, kawan tu terkejut. Oi, aku semayang sunat ni. Tak ada masalah. Angkat takbir tu. Allahu Akbar. Maksudnya masuk dalam semayang tu. Kita bagi tahu kata, ada orang semayang di belakang. Kemudian baru tweet dia. Bila tweet maksud dia, kamu jadi imam. Ni banyak orang tweet dulu. Saya pernah semayang di R&R tuan-tuan. Tengah duduk semayang ba'dah Isya. Kan? Allahu Akbar. Ada seorang mangkuk ayun mana, tak tahu tuan-tuan, dia masuk. Dia masuk, Allahu Akbar. Saya ingat dia nak ikut saya. Rupanya dia tangan tak sampai nak cuit. Cuit tak sampai, dia buat macam mana? Dia tikam pinggang saya, tuan-tuan. Saya terlompat batai tu, tuan-tuan. Saya jangan geli, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan tu. Tuan-tuan lagi buat tikam, geli saya. Dia tikam, oi, batai tu. Itu kena pandai lah, tuan-tuan. Kita nak masbuk ni. Tapi boleh, tuan-tuan, boleh. Tak ada masalah. Maksudnya kita boleh ulang semula. Contohnya, tuan-tuan semayang zuhur lagi. Kan? Dah habis semayang. Sahabat kita ni selalu datang. Kan? Tapi hari tu dia lewat. Tuan-tuan pergi offer kat dia. Semayang belum? Belum. Hari ni lewat tak apa. Saya jadi imam. Maksudnya tuan-tuan ulang semula. Tuan-tuan pun jadi imam dengan dia. Dia pun solat habis. Dah habis-habis keluar-keluar, ada seorang lagi. Semayang belum? Dia tanya. Kepala otak hang. Aku ni 2 kali dah semayang. Nak suruh semayang lagi, nak kena tombok dengan aku. Kita malas nak ulang. Tapi dapat pahala tuan-tuan. Tak ada masalah. Sebab tu kalau boleh semayang kena jaga. Semayang kena jaga. Kenapa apa tuan-tuan? Kerana kita akan bertemu dengan Tuhan ni. Semayang ni. Semayang bertemu. Ingat kata ulama, kalau gagal yang pertama, Ibnu Qayyim kata, kamu akan gagal yang kedua untuk bertemu dengan Allah. Kita setiap hari 5 kali bertemu dengan Allah. Tiba-tiba tak jaga untuk liqa Allah, bertemu dengan Allah. Bagaimana kita nak bertemu di hadapan Allah di akhirat esok? Sebab tu tuan-tuan yang ada ni, alhamdulillah lah, orang kaki semayang ni kan. Bukan kaki dah, maksud dia memang tahu dah keperluan untuk solat. Seterusnya apa? Tuan-tuan, jangan lupa dalam Ramadan berbaki ni, Quran tinggal berapa juzuk lagi? Habis belum? Ada orang jumpa saya, ustaz, alhamdulillah sikit lagi lah. Berapa? 30 juzuk dah kata. Bukan sikit lagi, tak baca langsung. Bacalah tuan-tuan. Sebab apa? Iqra'ul Quran, Nabi kata. Bacalah Quran. Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi. Kerana dia akan datang di akhirat esok bagi syafaat orang bacanya. Ingat, dia ada syafaat sukra, dia ada syafaat kubra.
Syurga ni kecil. Apa syafaat kecil? Contohnya tuan-tuan pergi dekat JPJ kan. Tuan-tuan pergi dekat apa immigration kan. Saya selalu dapat syafaat tu. Sebab apa? Sebab ustaz. Masuk-masuk dekat JPJ nak buat road tag kan. Ustaz! JPJ tegur saya. Apa maksud dia? Cepatlah, bukan free. Mana nak free tuan-tuan JPJ. TNB pun bil bayar tu tinggi dah. Kan? Ustaz, maksud dia apa? Cepat! Tahu dia tahu ustaz nak buat apa? Nak buat road tag. Insurans dah? Dah ada dah. Terus tak payah beratur. Tu namanya syafaat tu. Tuan-tuan bayang tengok seronok orang yang tengok. Kami datang lama dah. Pergi immigration. Tak pernah beratur. Tuan-tuan, sampai-sampai tu. Ustaz! Saya pun pergi immigration yang tu ya. Yang lain tak pergi. Sebab dah kenal tuan-tuan. Tahu dah dapat syafaat tuan-tuan. Dia kata, ustaz! Tahu dah. Mana dokumen? Baik. Loh tuan-tuan, orang buat pasport. Sejam lepas tu kena datang sejam pula. Saya buat 10 minit complete dengan pasport. Tuan-tuan, itu namanya syafaat. Tu dunia. Cuba bayang di akhirat tuan-tuan kita dapat syafaat. Apa syafaat surah ini? Quran. Quran tolong baca. Kerana apa? Kerana kita berada di alam barzah esok, Quran ini akan datang jadi peguam bela syafaat kita. Malaikat mungkar nakir nak tanya, "Man rabbuka?" Quran jawab, "Jangan tanya dia. Dia pernah solat. Siapa juru cakap? Quran." Sebab tu Ramadan ni siapa baca Quran, Nabi kata man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun. Barang siapa yang membaca satu huruf dalam kitab Allah ni Quran, baginya satu kebaikan. Dia kata apa? Wal hasanatu bi ashri amsalha. Satu kebaikan tu Allah ganda 10. Maksudnya dalam Ramadan ni tuan-tuan baca alif lam mim, bukan satu kebaikan tapi alif satu huruf, lam satu huruf, min satu huruf. Maksudnya 30 kebaikan. Tuan-tuan baca alif lam mim 30. Tapi dalam Ramadan Allah ganda 700 kali ganda. Dalam Ramadan. Baru ni viral kan. Dalam Ramadan disuruh kita banyakkan baca Quran. Termasuklah jadi imam. Sebab tu kita ambil imam yang hafiz. Supaya dia banyak baca Quran, kita dengar dapat pahala. Dalam Ramadan tuan-tuan, tuan-tuan malas nak baca, dengar aja. Buka radio dengar, dapat pahala. Malahan orang yang hafal tuan-tuan disuruh pegang Quran. Pegang Quran, tengok Quran, pegang dapat pahala, tengok dapat pahala, dengar dapat pahala, gagap dapat pahala. Dalam Ramadan. Sebab tu kita ambil imam hafiz, tapi viral baru ni dua. Pertama, tak baca surah langsung. Sembahyang 2 rakaat 28 second. Tuan tengok tak viral dekat Indonesia tu. Punya cepat, dia tak baca surah dah. Dia takbir tu 2 rakaat 28 saatnya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana jadna sami'an basira. Surah Muhammad surah Al-Jam'a talim maghdhub bil dalil. Tuan faham tak? Apa dia baca? Terus tak ada surah dah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 28 saat. Kalah Limbojini. Punya laju. Orang tanya imam tu, kenapa buat macam ni? Tak ada tumakninah, tak ada baca surah. Ni macam mana ni? Rupanya dia kata kami tradisi daripada kampung kami. Daripada nenek moyang. Ingat, tradisi bercanggah dengan agama. Tertolak tradisi. Tradisi bercanggah dengan agama. Amal beribu tahun pun. Tapi canggah dengan agama. Tertolak tradisi. Tak ada tumakninah. Sah tak solat dah? Tak sah. Tapi satu lagi di Kuala Terengganu. Mufti wilayah pergi tengok. Dia sembahyang cepat juga. Ramai jemaah. Tapi dia baca satu ayat je. Tapi dengan makhraj cuma cukup. Dengan lagu waratil Quran tartila. Quran ni kena baca berlagu. Makhraj kena sebut cukup panjang pendek. Dia baca elok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladhalin. Amin. Okey. Makmum dia tunggu dulu. Bagi makmum baca Fatihah. Tapi dia baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu akbar. Masjid tu ramai tuan-tuan. Alhamdulillah. Sebab apa? Satu ayat dia baca. Ramailah. Sebab orang malas tuan-tuan. Tambah-tambah geng muda pula. Cukup seronok ah. 20 pada sembahyang tarawih lebih kurang dalam 20 minit. Tapi alhamdulillah ikut makhraj semua panjang pendek tajwid semua elok. Boleh tak? Boleh. Tapi tak sesuai. Tak sesuai macam mana? Contohnya saya jadi imam.
Saya baca. Allahu Akbar. Bismillah. Okey dah. Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanur Rahim. Sampai waladdallin. Amin. Saya baca apa? Kul huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu Akbar. Makmum tak rokok. Duk tunggu Allahu Samad. Hei. Imam ni lupa baca Allahu Samad ke? Rupanya imam Allahu Akbar. Kan? Tak sesuai. Baca kulu Allah bagi habislah. Kan? Bagi habis sekejap ya. Sebab tu kalau tuan-tuan malas nak baca Quran. Dengar pun malas. Baca kulu Allah. Kenapa? Kul huwallah itu Nabi sebut sesiapa yang membacanya sekali seperti membaca suku Al-Quran. Kalau kakak malas, baca 4 kali. Kita seperti membaca 30 juzuk Al-Quran. Pernah berlaku kan ada seorang imam, dia bagi tahulah tentang kul huwallah ni. Dia kata, okey jamaah, saya ada anak perempuan. Siapa berkenan dengan anak saya, mesti hafal Quran. Dalam kampung tu, seksyen 13 ni seorang tak hafal Quran. Macam tuan-tuan lah. Tak hafal Quran kan? Tapi berkenan dengan anak Pak Imam ni. Cantik sungguh. Ada seorang 3 orang anak muda. Di antaranya saya dengan 2 lagi imam seksyen 13. Tapi tak hafal Quran pun. Nak try tengoklah. Ukutlah dapat kan? Pergilah 3 orang ni. Saya dululah tuan-tuan. Yang 2 lagi imam di sini. Assalamualaikum pakcik. Ya ada apa? Kami 3 orang ni berkenan dengan anak pakcik. Oi mana boleh 3 orang dengan anak aku? Dah pakcik kata hafal Quran kami nak try tengoklah. Kukutlah dapat. Dia kata, ingat tak? Anak aku ni kalau nak, mesti hafal Quran. Boleh? Rupanya dia orang tak hafal pun. Dia orang nak try tengok. Sebab dah tak ada dah. Daripada tak ada rotan, akar pun jadilah. Try tengok. Dia kata, kamu nama apa? Dia terus tanya nama. Rupanya kawan tu nama Asri. Saya nama Asri. Asri? Baca wal'as. Kawan seronok lah. Wal'as innal insana lafi khus. Kan? Rupanya yang 2 lagi seronok. Nama Anas. Dia kata, mesti Pak Imam tanya, Qul a'udzu birabbin nas. Dia kata, kawan pun, yang kedua nama apa? Saya nama Anas. Ha, baca, An-Nas. Kawan pun baca, Qul a'udzu birabbin nas. Tarik lagu, tak kira kan? Yang ketiga, muka pucat. Tuan-tuan tahu kenapa? Rupanya nama dia Yasin. Dia kata, mampus aku. Dia kata, aku Yasin mana hafal. Terus Pak Imam tanya, yang ketiga nama apa? Saya nama Yasin, dia kata. Tapi orang kampung panggil Kulhu, dia kata. Tu semua nak lepas diri, tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan malas nak baca Quran, baca Kulhu Allah lah. Ha, baca Kulhu Allah. Baca 4 kali. Kulhu Allah. Bukan kul tu maksudnya kul. Kan? Jadi kul, kul, kul tak? Kulhu Allah wahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, baca 4 kali. Seperti mana baca 30 juzuk Al-Quran, tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, Quran ni hebat. Orang cuba untuk bagi hilang Quran. Dia orang silap cetak. Dia orang bagi silap huruf. Tapi Allah sebut dalam surah Hijr ayat 8, Allah kata apa? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Aku yang menurun Quran, aku jaga. Tuan-tuan, buat macam mana pun, orang akan tahu kata silap. Sebab Quran bukan saja dibaca, Quran dihafal. Bible, orang baca, tapi orang tak hafal. Kan? Taurat, orang baca, tapi orang tak hafal. Tapi Quran, dihafal oleh manusia. Kita dengan, apa, tak hafal pun kita hafal jugalah. Di antaranya apa? Surah Fatihah, betul tak? Dan Quran ini dibaca, tuan-tuan, tak pernah jemu. Pernah jemu tak tuan-tuan baca? Tuan-tuan pernah tak baca surah Fatihah jemu? Tiap-tiap hari 17 rakaat, 17 kali baca. Ada tak orang baca Fatihah jemu? Pak Imam kan baca-baca, ih hari ni malas jemu lah Fatihah. Hari itu dia beritahu jemaah, jemaah hari ni tak mau baca Fatihah. Hari ni nak baca Baqarah. Balik habis makmum tak ada siapa dah tuan-tuan. Tak pernah jemu baca Fatihah. Kerana apa? Kerana Fatihah yang dibaca, dia ada 7 lagu. Quran ni tuan-tuan dia ada lagu sendiri. Kita tak boleh buat lagu ikut suka. Ada bayati, ada soba, ada sika, ada jiharkah, ada nahwan, ada ras, ada hijaz. Ada lagu dia tuan-tuan. Sebab tu dibaca tuan-tuan ada lagu. Tuan-tuannya orang Malaysia ras lah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumiddin. Itu ras. Tak pernah jemu tuan-tuan. Orang baca sebab ada lagu dia. Lagu tu pun dia ada qiraat dia.
Ada qiraat, ada qiraat sab'ah, ada qiraat asyarah 10, ada qiraat arba'ah asyar 14. Tapi kita ikut qiraat qiraat yang 7 lah, yang paling masyhur. Kita ambil Asim As-Sufi, ambil daripada Haf yang kita baca tadi tuan-tuan. Tengok hebatnya, tu pun ikut lagu pula. Tengok orang baca, ada orang baca ikut mahir. Betul tak? Ada baca Sudais. Alhamdulillah rabbil alamin. Saya pun tak reti buatlah. Dia rentak macam tu kan. Sudais baca sedap tak? Bukan sedap sangat. PA okey. Ha. Oh, dia baca bukan sedap pun sengau lah. Tapi PA dia sedap. Macam ni lah okey lah. Hello. Okey okey lah tu. Okay lah. Saya pernah hello putih fuse tu. Ni kira okey lah tuan-tuan. Ni ikut khiraat. Allahu Akbar. Sebab tu tak pernah jemu. Ha, tak pernah jemu Quran ni. Sebab dia ada lagu dia. Tak boleh buat lagu sendiri. Jangan tuan-tuan buat lagu Siti Nurhaliza pula. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tak boleh tuan-tuan. Tak boleh. Tapi boleh buat tak? Boleh buat. Tapi tak sesuai. Takut panjang pendek tak kena. Nah, Da'i buat lagu Piramli pula. Lagu apa? Lagu apa? Dendang perantau ke? Eh tak boleh tuan-tuan dengan bunyi gitar ke? Bunyi gitar. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Ah, tuan-tuan jangan bunyi gitar tuan-tuan. Tak boleh. Panjang pendek tak sama. Kena ikut tuan-tuan kaedah lagu. Walah macam saya nak cerita tuan-tuan lah. Kita pun ada lagu macam-macam. Orang Melayu kan? Orang Melayu ada lagu macam-macam. Lagu macam mana? Cara cakap kita. Quran ni pun sama tuan-tuan. Hebat Quran tak pernah jemu dibaca Quran. Kan? Dengar lagi sedap. Orang buat ikut kaedah imam pula sekarang ni. Baca ikut imam. Ada Taha Al-Junaid. Tuan pernah dengar kan? Ada Bandar. Oh sedap tuan-tuan. Tuan-tuan baca lagu tuan-tuan sendiri. Tanya lagu apa? Tak tahu aku hentam aku ya tuan-tuan. Tapi ada lagu dah tuan-tuan. Macam kita lah orang Melayu. Cakap Melayu. Tapi berbagai lagu. Berbagai qiraat. Kalau ada Kelantan, qiraat apa? Dia cakap Melayu juga. Demolanita supamula. Ha, tu qiraat Kelantan tu. Ada tak orang Kelantan sini? Kalau zaman saya, zaman pakcik, kami cukup famous. Saya 51. Lagu ni tuan-tuan cukup famous. Tuan-tuan tahu lagu apa? Apa kono ejang? Eh, bukan lagu tu. Allah lupa lah lagu tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, lupa dah lagu tu, lagu Kelantan tu, tuan-tuan. Lagu tu. Lupa. Ha, nanti dah datang tu, lupa lagu tu. Qiraat tu cukup seronok tuan-tuan. Itu lahjah qiraat orang Kelantan. Dia cakap macam tu. Tapi kalau orang Terengganu, dia cakap apa? Makan ikan tambang tepi pinggang, semua G. Tapi kalau A, dia tak sebut A. Pergi mana? Pergi Rusila. Ha, tu, itu qiraat orang Terengganu. Kalau Johor, Johor cakap lembut. Ya. Kita nak pergi ke mana? Lama tak jumpa. Cik, saya ceramah kat sana kan. Saya kontrol macam itulah. Tuan-tuan, kita terlama tak jumpa. Berbulu tuan-tuan. Mereka dengar tu, bulu keluar. Sebab saya tuan-tuan, ceramah dekat Johor. Mereka kata ustaz. Dia kata ustaz ceramah ni, orang utara ni kasar sikit tuan-tuan. Bukan kasar, kami memang basah macam tu. Nampak macam jerekah orang. Itulah yang paling lembut, tuan-tuan. Tuan-tuan nak lembut macam Sajat kah saya ni? Agak-agak patutlah, tuan-tuan. Orang Johor, dia orang tak boleh terima ceramah saya. Kata ustaz ni, ceramah pom-pom-pom, apa jerekah orang. Kan, saya kata itulah yang paling lembut ni. Kan, orang Johor pernah lah saya pergi ceramah dekat Muar. Habis-habis ceramah, dia kata, ustaz ceramah. Ustaz mula-mula okey lah, kontrol. Lepas tu ustaz tak boleh kontrol lah, kami tak faham, dia kata. Saya kata minta maaf lah, dia kata. Tak apa, dia kata ustaz, tak faham, tak apalah, jom pergi makan rumah saya. Yang tu yang sonok tu tuan-tuan, ustaz mesti makan free. Dia pun bawa, naik kereta dia. Bawa, setengah jam tak sampai. Saya tanya, saudara ni duduk kat mana? Setengah jam dah, saya banyak kerja ni, saya nak pergi ceramah ada lagi ni. Tak apalah ustaz, jom lah ikut, dia kata. Rumah saya tak jauh aja. Setengah jam tak sampai, 45 minit tak sampai lagi. Mula berdesing lah. Kita nak pergi tempat lain ni. Saya pun tanya, saudara, rumah saudara kat mana ni? Tak sampai lagi ni. Rumah saya ada taman, dia kata. Dekat taman tu rumah saya, ada jalan tar depan tu. Atas jalan tar tu ada gon. Tuan-tuan tahu tak gon? Gon ni orang utara aja sebut. Maksud dia bumper. Atas jalan tu ada gon, maksud ada bumper. Saya pun terkejut. Eh, kata orang Johor. Macam mana sebut gon?
Saya pun tanya dia, saudara saya nak tanya betul-betul ni. Saudara ni orang mana? Kenapa ustaz? Tadi sebut gone. Dia pun dah silap lah. Dah saya orang Kok Diang ustaz. Oh. Belagak lama tak jumpa. Rupanya Kok Diang main tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak Kok Diang cakap mana? Ui lama tak jumpa. Nah, ataupun ui kopi apa ni sedap ni. Dia panjang depan. Belakang sebab apa? Mat Arif Lim Sukun. Rupanya Kok Diang main. Ah tu orang Johor. Tu kiraat dia. Datang atas sikit. Melaka. Melaka lagi lah. Siapa sini orang Melaka? Jumpa orang kiraat apa? Lahabau korang ngajau. Ulau atas pagau. Kan? Baru ni tuan-tuan syarikat di Melaka telah mengambil alih Huawei menjadi Hawau. Saya pergi Melaka baru ni tuan-tuan dua hari lepas. Pakcik tu telefon. Ini kiraat orang Melaka. Ha ustaz? Ustaz duduk kat mana ni? Saya kata saya duduk atas jalan. Jam! Oh jalan tak lancar dia kata. Saya kata korang ajar tu pakcik ni. Rupanya lancar tu tak lancar. Kita lancar dah mampu ya kita. Tu orang Melaka tuan-tuan. Itu biasa orang Melaka. Sebab tu orang Melaka kalau pergi masjid tuan-tuan seronok masjid dia orang. Pantun penuh. Kan dia orang kan apa donang sayang kan. Saya pernah masuk satu masjid duduk nak berak. Burung merak ikan lampam. Lepas berak sila pam. Saya duduk tengok tu. Burung merak ikan lampam. Burung. Saya balik saya ubah bubuh kat sekolah saya. Burung merak ikan lampam Kuala Kedah. Lepas berak sila pam. Siapa tak pam haram jadah. Itu orang Melaka tuan-tuan. Pantun lah. Anak atas sikit. Negeri Sembilan. Tu kira orang Melayu. Negeri Sembilan apa? Negeri Sembilan kan? Dia punya apa kono ejang termenung aja. Tu kiraat Negeri Sembilan. Itu orang Negeri Sembilan. Saya pernah bawa orang Negeri Sembilan. Pergi Mekah. Dia kecil lah. Laki dia silap besar adik ni lah. Besar sikit lah. Bini dia jangan tanya tuan-tuan. Macam penguin tu. Kira pinggang tak ada lah. 82 semua. Kira jalan tu. Macam tu lah. Kira kalau letak botol mineral dekat punggung tu tak jatuh tuan-tuan. Besar sungguh. Kan? Yang dia kecil lah. Saya beritahu pakcik. Pakcik jalan laju sangat. Isteri pakcik lambat. Macam mana ni? Nanti hilang susah. Dia pun bagi tahu isteri dah. Isteri nama Milah. Milah, kau pegang ni kenden ni kuat-kuat. Jangan kau lopah dia kata. Kalau lopah susah den. Tu kiraat orang Negeri Sembilan. Bini dah pegang lah. Bini dia jalan slow. Dia jalan laju. Bini dah tarik. Laju tarik. Tarik, tarik, terlucut. Dia duduk jalan lagi. Apa konoi soju? Tak sejuk apa bawah apa pun tak ada lah. Tu kiraat orang Negeri Sembilan tuan-tuan. Naik atas sikit, Johor. Naik atas sikit, Selangor. Selangor okey. Sebab Selangor ni dia semua ada di sini. Siapa sini orang Kelantan? Cuba angkat tangan. Balik dah, balik raya habis. Ha, ada. Siapa Terengganu? Johor ni ramai. Terengganu ada tak? Balik raya habis dah. Johor? Tak mengaku ni tuan-tuan orang mana ni? Bangladesh apa? Ada-ada Johor. Ramai tuan-tuan. Jadi orang Selangor bila ceramah, alhamdulillah sebutlah Kelantan kan Terengganu dia orang faham. Betul tak? Macam saya ceramah kat tuan-tuan. Tuan-tuan faham kan? Kalau tak faham tu Bangladesh lah tuan-tuan. Datang bawah sikit. Ha, tuan-tuan ni. Penang. Penang tuan-tuan. Cakap sepatah golek lima patah. Lama tak jumpa. Jangan buat leceh. Cakap sepatah golek lima patah. Yang tu orang Penang. Atas sikit ni ni. Masuk atas sikit. Orang Kedah. Orang Kedah tadilah. Belah Naka, Nambua. Cakap macam tu. Ui! Dek-dek. Ui! Lama tak jumpa. Ha tu lah. Ha tu Naka, Nambua tu. Tuan faham tak dek-dek? Dek-dek tu budak-budak. Yang itulah. Nu, naik atas sikit. Baling. Baling tak today. Tuan-tuan tahu tak? Tak today. Siapa sini orang Baling? Tak mengaku. Tuan-tuan tak mengaku. Duduk je. Selangor saya, Selangor saya, Selangor. Baling tak today. Tak today tu maksudnya tak tahulah woi. Mak Saleh datang pergi Baling. What is the day for today? Tak today. Mak Saleh tu ingat cakap orang putih. Rupanya tak tahulah woi. Dia kata. Satu lagi orang Baling. Dia cakap bilik air, dia tak sebut bilik air. Dia sebut bilik A. Bilik A. Ada jemaah haji tuan-tuan, tabung haji datang bagi kursus dekat Baling. Dia pun katalah, wakil jemaah, lepas kursus tunggu bilik A ya. Bilik A lah, bilik A. Tengok jemaah Baling semua dalam tandas.
Kenapa ni? Ustaz suruh tunggu bilik A, dia kata. Bilik A tu tandas. Bilik air. Ha, tu orang baling. Lagi satu apa? Ni belah ni, utara sikit ni. Penang, Alostar, Sungai Petani. Lagi lah. Apa dia punya khirat, apa nama, apa dia punya lagu dia, khiraat dia. Apa nama? Tak ingat? Apa nama? Ni kita kalau dah jadi ni, apa nama? Tengok, Tun Mahathir cakap kan? Semua apa nama? Bukan dia tak tahu nama. Bila dia sebut apa nama, nama akan datang. Ha, tu. Satu lagi apa? Lagu mana? Ni dah, kita nak buat lagu mana? Eh? Ni kalau nak pergi, nak sampai ni, lagu mana? Semua lagu mana? Kenapa ada lagu mana, tuan-tuan? Maksud dah boleh ke tak boleh? Betul ke? Ha, lagu mana tu? Ha, pernah cikgu saya, tuan-tuan, dia pengetua. Dia mesyuarat semua lagu mana? Ada seorang cikgu tu orang Johor angkat tangan. Puan Hajar, kita nak menyanyi lagu apa, Puan Hajar? Lagu mana? Maksud dia, betul ke? Ha, lebih kurang macam tu lah. Satu lagi apa dia, tuan-tuan? Satu lagi mampuih orang utara. Semua mampuih. Tuan-tuan tak percaya, kahwin orang utara. Kemudian suami. Ataupun pak mentua bangun pagi. Hii, dia kata letih nak mampuih. Maksud dia letih sungguh. Lepas tu dia lapar, dia kata, masak belum? Hii, lapar nak mampuih, tahu tak? Tapi tak mampuih pun, lapar nak mampuih. Lepas tu dia makan, hii, dia kata, hang masak sedap nak mampuih. Kita orang Johor, orang ajak tempat mentua ni. Dia kata mampuih, maksud dia sedap sungguh. Lepas tu makan-makan, hii, kenyang nak mampuih, dia kata, kenyang sungguh. Lepas tu mengantuk, mengantuk nak mampuih, dia kata. Ha, lepas tu mampuih, ya? Tidur mampuih, tuan-tuan. Ha, tu orang utara. Satu lagi apa? Dia punya khiraat dia. Orang utara tak tahu. Tanya Abang Din kita. Abang Din orang utara, tuan-tuan tak percaya, pergi dekat utara, pergi klinik. Tuan-tuan buat jalan, pergi balik, pergi balik. Nanti nurse tu kata, ni duk pergi balik nak buat apa? Tak tahu. Ni duk tengok-tengok apa? Tak tahu. Ni nama apa? Tak tahu. Tak tahu apa, tuan-tuan. Sebab tu orang Kedah letaklah calon apa, dia pangkah semua, tuan-tuan. Tukuk betul lah. Ha, tu khiraat. Khiraat lah tu, bahasa Melayu. Tambah Quran, tuan-tuan. Quran, ya Allah, baca tak pernah jemu. Naik atas sikit, Perak. Perak ada khiraat dah. Siapa orang Kuala Kangsar? Kan, dorayan dah berbunga. Kan, moh lah kita. Ha, ata, moh lah kita. Nah tu, khiraat lah tu. Orang dari apa, Kuala Kangsar? Perak, naik atas sikit, Bota. Bota di khiraat dia. Kalau bota dia sebut bote. Ingatkan dua rupanya tiga, dia kata. Semua jadi ge. Kalau bota jadi bote. Tapi kalau kota, hampa jangan ubah. Orang bota marah oi. Itu khiraat. Pernah orang bota, cerita tuan-tuan. Dia pergi ke Ulu Kelang. Masa tu Ramadan, dia tak tahu imam terawih sembahyang baca khiraat. Dia masuk member dia, imam tu baca Bismillahirrahmanirrahim. Dia baca tuan-tuan qiraat qalun. Alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tu qiraat, bukan salah, qiraat maliki yaumiddin sampai ihdinas zira. Boleh baca ihdinas sira, sin sin, ataupun ihdinas si si sira. Sin boleh, zira boleh, sira boleh. Ihdinaz zira. Satu lagi apa? Alaihum. Bukan tak betul, tu khiraat tu. Ataupun alaihimu. Tanya-tanya, ustaz dia ajar khiraat dia tahu lah. Tiba-tiba tuan-tuan dia ikut, imam tu baca, maliki yaumiddin. Dia duduk dengan member dia. Silap dia kata ni. Orang botak dia botak. Tiba-tiba tak, ihdinaz zira. Terkejut dia. Istaruk betul lah. Silap baca ni. Dia tak tahu khiraat. Alaihum. Terkejut lagi. Tapi dia buat tak tahu. Lantak lah. Yang penting semayang. Tiba-tiba imam baca khiraat. Dia tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wallayli idha saja. Dia terus kalih kat member dia. Orang kita dah kata. Rupanya khiraat. Sebab tu tuan-tuan, kita kena faham itulah keindahan Al-Quran. Quran tak pernah jemu. Bukan saja Quran tak pernah jemu, lagi dibaca tuan-tuan. Kalau kita tadabbur dalam Ramadan ni, hebat kita. Kalau malas sangat tuan-tuan nak baca Quran, dengar sudah. Sebab apa? Quran penuh dengan fakta. Mukjizat datang kepada Nabi Musa. Wa auhayna ila Musa an alqil 'asa.
kami berikan wahyu kepada Musa dengan tungkat, mukjizat Nabi Musa. Nabi Musa mati, tuan-tuan, tungkat tu dah habis. Diberi datang kepada Nabi Daud. Nabi Daud boleh picit besi. Dia picit, tuan-tuan, lembut besi dengan tangan. Nabi Daud mati, anak murid dia, pengikut dia kena bakar besi untuk lembut. Habis mukjizat tu. Mukjizat Nabi Sulaiman boleh faham akan bahasa binatang. Dia boleh kontrol jin. Dia boleh kontrol, tuan-tuan, termasuk angin. Dia boleh bagi tahu angin, wahai angin bawa aku. Dia boleh bawa angin, bawa ni. Angin ni bawa, punya dahsyat. Ketika Nabi Sulaiman pegang tungkat, dia meninggal tengah berdiri. Afraid duk buat haikal Sulaiman. Dia naik tengok-tengok timbul, ambil batu naik, tengok Sulaiman duk ada lagi. Dia taat lagi. Tiba-tiba, tuan-tuan, Nabi Sulaiman, tuan-tuan, dah meninggal. Tungkat tu dimakan anak-anak. Akhirnya dah habis, baru jatuh. Baru Afraid kata, mati dah, dia kata. Dia tak taat lagi sebab mukjizat Nabi Sulaiman dah habis bila mati. Tapi Nabi Muhammad, dia mati, mukjizat sudah ada sampai sekarang. Apa mukjizat itu? Quran. Tapi kita tak baca. Sedihlah, tuan-tuan. Bacalah Quran, tuan-tuan. Kerana apa? Quran ini, tuan-tuan, dia akan tolong kita di hari akhirat esok. Bukan saja akhirat, di padang mahsyar dan juga ketika alam barzah dan di saat kita nak mati. Sebab tu Quran ni penuh dengan saintifik, penuh dengan fakta, penuh dengan sejarah. Dan Quran, tuan-tuan, bukan kalam Nabi, dia kalam Allah. Kalau kalam Nabi macam mana? Dia akan cerita semua yang baik. Eh? Kalau kalam saya, kalimah saya, perkataan saya, saya akan sebut yang baik aja, tuan-tuan. Tapi kenapa turun surah Abasa? Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Sedangkan Nabi, tuan-tuan, kalau dia nak cerita, mesti yang baik. Rupa-rupanya, tuan-tuan, apabila datang Abdullah bin Ummi Maktum, ya Rasulullah, aku nak tahu tentang Islam. Abdullah bin Ummi Maktum ni mata buta. Nabi tak layan. Nabi duk layan Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Lahab, Umayyah bin Khalaf. Ditempelak oleh Allah. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Kamu memaling muka, memasam muka kerana kamu tak layan ini, orang yang buta ni. Nabi kena tegur. Kalau saya, tuan-tuan, mesti cerita yang baik. Rupanya Al-Quran bukan kalam Nabi. Kamu tak betul, aku tempelak kamu. Sebab apa? Dia kalamullah, tuan-tuan. Sebab tu Quran penuh dengan segala-segalanya. Tapi kita tak baca, rugi. Kalau siapa tengok, tuan-tuan tengok, Quran sebut al-yaum. Hari. Hari ada 365 kali dalam Quran. Tuan-tuan baca, tuan-tuan kira tak? Dikira oleh ahli matematik. Rupanya, tuan-tuan, dikira ada 365. Ahli astronomi mengatakan bahawa 365 hari di dalam setahun. Macam mana Nabi tahu? Sedangkan Nabi tu buta huruf. Tak boleh baca, menulis. Ini wahyu Allah. Disebut Isna Ashar. Isna Ashar 12 syuhur bulan. 12 bulan ada dalam Quran. Maksudnya dalam setahun ada 12 bulan. Tak perlu, tuan-tuan, kaji. Kerana apa, tuan-tuan? Disebut. Nabi macam mana boleh sebut? Nabi wahyu Allah ila wahyu yuha. Bukan hawa nafsu, tuan-tuan. Semuanya wahyu daripada Allah. Sebab tu sampai sekarang Quran tu terpelihara. Sebab itulah, tuan-tuan, dikasihi rahmati Allah. Quran sebut lagi apa? Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Disebut. Mati dan hidup. Tuan-tuan kira tak dalam Quran? Mati dan hidup disebut 145 kali. Mati, 145 kali hidup. Kita tak baca tapi tak kira. Tapi dibuktikan oleh ahli matematik. Mati dan hidup ada 145 kali. Kerana apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu, siapa yang lebih baik amalan dia. Kemudian disebut lagi apa, tuan-tuan? Dunia wal akhirah 115 kali. Dunia akhirat 115 kali. Maksud dia apa? Tuan-tuan cari dunia, jangan lupa akhirat. Ada di kalangan kita yang umur 40 ke atas tu, dah pakai cermin mata. Renung, bang, apa berlaku kat kita? Kita dah tak boleh tengok yang dekat dah. Kita pakai cermin mata. Maksud dia apa? Maksud dia dunia tu dah tak boleh bagi kamu dah. Faham tak? Akhirat tu carilah. Ni saya pakai cermin mata ni. Tak nampak, tuan-tuan, tulisan yang kecil ni. Saya renung balik. Rupanya dunia dah tak ada bagi kamu dah. Kamu nak tengok lagi kah? Ni nak pakai lagi ni. Nak tengok juga, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab dunia dah tak ada dah. Ni akhirat tu. Akhirat nak datang dah. Ni ada di kalangan kita ni. Rabun dekat. Maksud dia dunia tak ada dah. Ada di kalangan kita, tuan-tuan, rabun jauh, yang muda tu. Maksudnya rabun jauh, maksudnya dekat, ambillah dunia tu ambil. Tapi ingat, ada di kalangan kita, tuan-tuan,
Dia masa muda rabun jauh, akhirat pun tinggal. Tua tuan-tuan, rabun dekat. Dua-dua tak dapat. Dunia tak dapat, akhirat pun tak dapat. Sebab tu tuan-tuan, rebut. Dunia dia seimbang, 115. Akhirat pun 115. Kena seimbang. Disebut lagi tuan-tuan, syaitan 88 dalam Quran. Syaitan, tapi malaikat dia sebut juga 88. Tengok. Ini semua fakta tuan-tuan, disebut dikira oleh ahli matematik. Kemudian disebut har dalam Quran, ada 4. Bardan dalam Quran sejuk, 4. Seimbang. Kemudian disebut wallazi ja'ala asy-syamsa dhiya'a, dan kami jadikan matahari dhiya'a. Dalam Quran, matahari disebut dhiya, dhiya ni cahaya. Wal qamara nura. Tapi bulan disebut nur. Matahari disebut dhiya. Ahli sains buat kajian, kenapa matahari disebut dhiya? Cahaya juga. Tapi bulan disebut nur. Rupanya ahli sains bukti bahawa matahari mengeluarkan cahaya sendiri. Maka Quran sebut dhiya. Macam mana Nabi sebut? Nabi buta huruf. Dia tak tahu sain, tuan-tuan. Ini wahyu Allah. Quran membuktikan, tuan-tuan. Quran, ahli sains membuktikan. Wah, matahari mengeluarkan cahaya. Tapi bulan, nura. Bulan ialah pantulan cahaya daripada matahari. Sebab tu hati kita ni, bila kita doa apa? Allahumma ja'al qalbi nura. Tak pernah orang doa, Allahumma ja'al qalbi dhiya'a. Sebab apa? Hati kita ni nura. Maksudnya masuk cahaya, cahaya ni kena pantul. Bau hebat hati kita. Jangan masuk tuan-tuan tapi tak keluar. Ataupun keluar saja tapi tak dapat hidayah. Sebab tu dia disebut dalam dalam apa kita doa. Allahumma ja'al qalbi nura. Ya Allah, bagilah hati kuning yang bercahaya, ya Allah. Seperti mana? Bulan. Masuk cahaya, keluar semula. Itu hati yang hidup tuan-tuan. Sebab tu fakta sejarah cukup banyak terbukti. Kejadian manusia, summa khalaqna nutfah alaqah, dijadikan daripada air mani. Kemudian disebut, kalau tuan-tuan tengok dalam Quran, perempuan isteri yang tak salihah, Nabi Lut. Dia tak sebut zaujatun, dia sebut imra'ah, imra'at. Kerana apa? Isteri Nabi Lut, dia tak beriman kepada Allah, disebut imra'ah. Tapi isteri Nabi yang taat perintah Allah, disebut apa? Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zaujaha. Disebut zauj. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah. Kami jadikan kamu daripada satu, iaitu Nabi Adam. Tengok, Quran sebut satu. Dia orang kata dari beruk. Charles Darwin kata kita daripada beruk. Tapi Quran sebut daripada satu, Nabi Adam. Daripada Adam kami jadikan akan isterinya Hawa zauj. Isteri Adam, Hawa, isteri salihah, disebut zauj. Tak perlu sebut dalam bentuk jamak. Zauj dalam bahasa umum, laki perempuan. Tapi isteri Nabi Lut, imra'at. Kerana tak takwa kepada Allah. Tengok Quran, dia bagi beza. Kita tak baca. Kemudian disebut lagi ni, kulit kita ni ada berapa lapis? Dari sains kata kulit kita ada 3 lapis. Epidermis, dermis dan tisu lemak. Quran sebut fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas. Kami jadikan dalam perut ibu kamu kejadian demi kejadian di dalam 3 kegelapan. Nampak? 3. Maksudnya 3 lapis lah. Tak payahlah Quran sebut fi zulumatin epidemision demision adipos. Tak payah. Ha? Quran sebut 3 lapis. Tengok. Quran kata apa? Ni. Kulit kita ada 5 reseptor. 5 reseptor. Reseptor apa? Panas, sejuk, marah, apa nama pressure ni, semua ni lah ada 5. Quran sebut apa tuan-tuan? Quran sebut baldannahum juludan ghairaha liyadhuqul azab. Apabila manusia dimasuk dalam neraka, dibakar habis semua kulit. Kulit dah habis, badalnahum, Allah ganti dengan kulit baru untuk rasa azab. Kerana apa? Kerana kulit ni dia ada reseptor untuk rasa. Kalau kulit kita tak ada, tak rasa. Jadi macam mana? Di neraka esok, dibakar habis, diganti baru. Ni menunjukkan tuan-tuan, ada reseptor. Habis, ganti baru. Tengok hebatnya Quran. Baca tak faham. Rugi bang. Macam-macam sejarah kalau nak cerita lah. Kehebatan Al-Quran ini. Sebab tu tuan-tuan, ada pernah berlaku. Ada seorang ni tuan-tuan, dia imam. Dia baca tu, Quran 20 dalam satu. Kira dia, makna-makna tu dia ingat lah. Dia pergi Mekah tuan-tuan. Dia tengok ada kedai jual baju, jual barang-barang lah. Dia pergi, aku nak guna tengok, dia kata, bahasa Al-Quran ni. Tengok-tengok ada Arab jual. Dia pun pegang lah.
Dalam Quran kata kam min fi'atin, kam kam kam. Ah, dia kata kam kam maksud dia berapa. Dia pi, Syekh. Pegang tu. Kam. Pelagak bukan main. Arab tu kata khamsa riyal. Arab tunjuk sini. Dia pun khamsa, dia tahulah lima, tunjuk lima. Dia nak minta kurang empat. Macam mana nak kurang empat ni? Dia pun teringat. Usalli fardul aisha arba'a raka'atin. Arba'a raka'at. Arba'a kat empat raka'at. Arba'a riyal. Arab tu kata, okey, khalas. Dia kata, oh, betul, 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 seronok tuan-tuan. Dia pergi kedai satu lagi. Dia nak beli sikat. Kam! Arab tu kata, talata riyal. Dia pun talata, talata. Usalli fadul maghribi salasa. Oh, tiga. Dia nak minta dua. Nak minta dua macam mana ni? Usalli fadul subhi raka'ataini. Raka'ataini riyal? Rupanya Arab tu boleh cakap Melayu. Dia, orang Arab tak cakap raka'ataini, dia kata. Dia kata riyal lain. Oh, malu tuan-tuan. Bukan raka'ataini riyal. Riyal lain, RM2. Ataupun isna riyal. Ni raka'ataini memalukan tuan-tuan. Sebab tu kalau tuan-tuan tak tahu, pergi Mekah, tuan-tuan guna 3 ayat Quran. Senang. Macam pak saudara saya kan. Dia pergi-pergi, dia pakai kain ihram. Saya ada cerita dalam YouTube kan. Dia pergi-pergi, dia cari. Pertama cari apa? Tuan-tuan pergi Masjid Haram, kalau sesat, doa. Ya Allah, tak jumpa. Doa depan Kaabah. InsyaAllah Allah bagi jumpa. Yang kedua, pergi cari polis. Dia pergi doa, tak dapat juga. Sejam, dua jam. Tak boleh balik. Sesat dalam masjid. Dia pergi cari polis. Ha? Polis Arab tak sebut polis. Polis Arab sebut bulis. Sebab fa dia susah sebut. Polis susah. Bulis. Kalau apa, gahwa. Gahwa ni, kahwa. Qaf. Dia susah nak sebut. Qaf jadi gahwa. Jadi gahwa. Susah. Kalau polis, jadi bulis. Kalau Penang, jadi Bineng. Kalau Pahang, jadi Bahang. Kalau Perak, tuan-tuan sebut sendirilah. Nanti orang Perak marah saya, tuan-tuan. Jadi dia pergi, bulis! Bulis tu, limadha ya akhi. Kenapa? Dia nak kata sesat macam mana ni? Ana. Ana dia tahulah saya. Ana! Sesat. Ana sesatun, dia kata. Dia ingat sesat tu untuk bahasa Arab. Arab tu ma'arab. Aku tak faham. Mada takalam. Kamu cakap apa? Ana sesatun. Sesatun. Arab tu. Dia teringat 3 ayat Quran. Dia pun. Ha. Dia pun. Ayat Quran. Ana. Ana fi zalalim mubin. Aku sesat yang nyata. Polis tu Masya Allah. Tapi dia tak berhenti. Ihdinas siratal mustaqim. Dia kata. Tunjukkan aku jalan yang lurus. Kan? Lepas tu polis tu. Lepas tu dia nak balik, duit tak ada. Dia tunjuk kat poket polis tu. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan tengok. Boleh guna ayat Quran tuan-tuan. Tuan-tuan try lah baca. InsyaAllah tak jumpa balik terus tuan-tuan. Ini hebatnya Quran. Tapi kita tak baca. Bacalah bang. Bacalah kakak. Sementara ada. Berapa hari lagi? 5 hari kan? 5 hari lagi ataupun 6 hari lagi tuan-tuan. Ramadan ni yang terakhir. Sampai pukul berapa ya? Zuhur pukul berapa? Ha? 1? Masuk dah? 17? 1.20? Oh boleh-boleh lagi. 10 minit yang boleh ya? Tuan-tuan memang boleh nganga ya. Aku nak ceramah tak larat tahu. Yang terakhir dalam Ramadan. Jangan lupa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mereka menafkahkan apa yang kami beri kepada mereka, yakni wa mimma. Kalau kita mengaji bahasa Arab, mimma itu sebahagian. Dia tak guna wa anfiqu min razaqna, min tidak, wa mimma sebahagian. Apa yang kami beri kepada mereka sebelum datang kepada mereka ajal. Bila dah datang, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajrin qarib, ya Tuhan kami, bagilah lewat ajal ni, kalau dah dekat dah bagi lewat sikit. Sebab apa tuan-tuan? Fa asaddaqa. Kami nak buat satu amalan, nak sedekah. Dalam Ramadan jangan tinggal sedekah. Amalan lain tuan-tuan, kita nak solat, kena ambil wuduk, nak tutup aurat, nak sujud syukur kena ada wuduk, tutup aurat, menghadap kiblat. Tuan-tuan, yang ni tak perlu tutup aurat, boleh buat.
Yang ni tuan-tuan, tak perlu tuan-tuan ada wuduk. Duduk dalam jamban pun boleh. Eh, betul ke ustaz? Pakai telefon. Online. Ha, hantar. Ambil nombor akaun dia. Tuan-tuan kira lah, berapa jatuh. Berdebum. Okey, satu ketul 50. 5 ketul, 100. Sebab apa tuan-tuan? Boleh buat dalam tandas. Makcik duduk di rumah telanjang pun boleh. Boleh telanjang. Boleh buat. Kerana apa? Wa'fa'as sadaqah. Nak sedekah. Tapi tuan-tuan orang susah nak buat. Tambah orang lelaki. Ingat ha, sedekah tu bagi satu dalam Ramadan, RM1. Allah kata apa? Ambatat sab'a sanabila. Keluar 7 cabang. Daripada 7 cabang ni, mi'atu habbah. Keluar setiap cabang itu 100, 700. Dalam Ramadan, bubuh RM1, keluar 700. Bukan 700. Wallahu yudha'ifu lima yasha. Allah ganda jadi 1,400. Tuan-tuan bubuh RM1, 1,400. Ramadan, kali 700 kali ganda. Ramadan. Maksudnya tuan-tuan bubuh RM1, 1,400. Kali 700 kali ganda. Berapa tuan-tuan? Cuba tuan-tuan kira. 700 kali ganda. Berapa? 1 trilion. Sama dengan hutang negara. Banyak tuan-tuan. Tuan-tuan tak kira aku hentam dia tuan-tuan. Banyak. Tu pun orang tak nak sedekah lagi tuan-tuan. RM1 kah? Dah Allah sebut dalam Quran. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidaklah kebajikan itu kamu nafkah apa yang kamu suka. RM1 suka tak? Bubuh RM1 tak ada apa. Tuan-tuan RM1 tak ada apa. RM5 tak ada apa lagi. Yang paling suka apa dia? RM10 tak ada apa. Yang suka apa? Tuan-tuan suka. RM50 betul tak? RM100. Yang ni kena boh. Tuan-tuan try lagi boh RM100. Alhamdulillah tak datang masjid sebulan. Banyak dah ustaz dia kata. Masuk waktu dah kasur berhenti dah tuan-tuan. Sebab tu yang kita suka. Sebab tu tuan-tuan bubuhlah tuan-tuan. Yang ni lah tuan-tuan kita nak buat balik. Lepas kita meninggal esok. Semayang tak minta. Baca Quran tak minta. Yang nak minta apa? Fa'as-sadaqah, sedekah. Wahai tuan-tuan yang berada berbaki 5 atau 6 hari lagi Ramadan. Jangan tinggal 1 hari untuk sedekah. Masuk tuan-tuan dalam tambah masjid yang paling kita suka tuan-tuan. 2 minit sunat cerita. Kita akan solat sebentar lagi. Pernah berlaku cerita tuan-tuan. Saya ceramah di Masjid Padang Serai. Tuan-tuan masa tu Jumaat. Tuan-tuan banyakkan sedekah tuan-tuan. Banyak. Tiba-tiba ada seorang budak. Anak remaja. Terus dia ambil-ambil tu. Bubuh RM5. Rupanya dia ada yang tu lah tuan-tuan. RM5 yang paling suka. Tak ada dah. Bubuh. Dia terfikir, ya Allah aku naik motosikal. Minyak nak habis. Macam mana bubuh semua. Yang tu untuk bubuh minyak. Habis solat Jumaat dia pergi jumpa tu imam. Pak imam ada apa? Tadi saya bubuh dalam tabung masjid RM5. Saya naik motor dia kata minyak nak habis. Pak imam minta balik RM2 boleh tak? Dia minta balik RM2. Pak imam tu kata tak pernah orang bubuh dalam tabung minta balik. Saya motosikal saya nak mati lah. Tolonglah pak imam tolong RM2. Pak imam kata tak apalah malas nak ambil dalam tabung. Dia ambil duit dia ada bagi. Kawan pun pergilah tuan-tuan bubuh minyak RM2. Sekarang tak boleh bubuh dah. Bukan berlaku sekarang. Lama dah tuan-tuan. Yang itu yang masa minyak RM1.50 tu. Dia bubuh RM2 tuan-tuan. Sekarang kalau bubuh RM2 tak boleh. Sebab RM2.08. Kan? Dia bubuh. Bubuh. Dia tengok-tengok. Ya Allah ada seorang pakcik duk buka. Satu van. Buka van ni tuan-tuan. Dia kunci maksud dia. Kunci ikut jam kan? Kalau buka lawan jam. Pakcik ni buka lawan jam. Rupanya lawan jam lagi kunci. Dia duk tengok pakcik ni. Pakcik, kenapa ni? Saya nak buka ni tayar pancit. Tak boleh. Pakcik, van ni bukan lawan jam. Nak buka ikut jam. Dia pun pegang. Prap! Pakcik tu. Alhamdulillah. Terus pak, dia pun ambil tayar spare dia pasang. Dekat pakcik tu. Pakcik tu 1.5 jam dah menanti. Duk buat tak boleh. Berpeluh-peluh ni. Pakcik tu kata alhamdulillah lah. Anak tolong saya. Dia pun ambil duit. Nah. Dia bagi tuan-tuan 200. Terus anak muda ni telefon saya. Ustaz silap tadi ustaz. Saya kata silap macam mana? Saya buh RM5 minta balik RM2 ustaz. Kalau tak minta RM500 ustaz. Dia kata. Sebab tu tuan-tuan. Dalam tabung masjid bubuh lah. Tuan-tuan duduk ambil wuduk tadi bukan free tau. Air wuduk tadi tuan-tuan. Masjid bayar. Tuan-tuan duduk sejuk tak? Tuan-tuan ingat free kan ni sejuk aircon ni?
Semua berbayar, bubuh dalam mustabur masjid. Kalau kurang pun, RM10 yang paling suka dalam Ramadan. Jadi insyaAllah tuan-tuan, ambillah peluang ni beribadat kepada Allah di penghujung Ramadan ni. Dan saya nak beritahu tuan-tuan, saya bukan nak kutip derma tuan-tuan. Mahathir saya alhamdulillah sekarang ni 4 tahun dah beroperasi. 27 Ramadan, 27 setiap bulan datang satu lori. Beras 100 kampit. Minyak Sunquick. Saya tanya driver tu, siapa hantar ni? 4 tahun dah tuan-tuan. Driver tu kata kami pun tak tahu, dia kata. Setiap bulan beras tu sampai lah. Satu lori. Tak pernah tuan-tuan saya beli beras 4 tahun dah. Sangkut dengan minyak. Kalau lah tak sampai, maksud dia mati dah orang tu lah. Tapi duk sampai tiap-tiap bulan. Makan budak tak ada masalah. Tuan-tuan pergi tengok mahat tafiz saya. Saya bina tuan-tuan, dah hampir siap dah semua kelengkapan. Cuma satu lagi surau. Kalau siapa yang nak berinfak, boleh wakaf-wakaf. Satu kaki tuan-tuan ada CJ dah RM50. Ha, tuan-tuan dapat gaji kan? Ha, bolehlah tuan-tuan. Dekat luar sana, satu CJ tu RM50. Akad sekali. Pergi tengok mahathafiz saya. Alhamdulillah tuan-tuan. Tahun lepas banyak yang infak orang Selangor lah. Saya datang sini banyak tuan-tuan tahun lepas. Jadi insyaAllah tahun ni jangan lupalah Seksyen 13 ni. Masjid Al-Ikhlas tolonglah tengok kan. Satu wakaf tu RM50 untuk nak bina surau. Dah 2 tahun tuan-tuan tak siap lagi. Jadi siapa yang nak boleh. Dan siapa yang nak beli produk saya pun boleh. Ada As-Safa Gel kan. Siapa yang pakcik-pakcik makcik yang nak semayang, nak diri susah. Sapu tu boleh diri, bila turun tu terus masuk kubur. Senang tuan-tuan, daripada hidup menyusahkan orang, biar mati terus ya tuan-tuan. Ada-ada dekat sana. Hari ni saya nak jual special kat tuan-tuan. Satu RM30. Siapa beli dua, RM50. Ha, nak habis dah. Saya nak balik lah tuan-tuan. Nak balik, nak bawa duit tuan-tuan tu. Orang duk tunggu untuk dibayar pembinaan tapak tu. Duk nanti tuan-tuan. Jadi nak bawa balik lah. Kalau tuan-tuan balik, bagi, bolehlah dapat situ. Dan rasa itulah saja ceramah saya. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi. InsyaAllah saya nak ucapkan selamat hari raya. Ada silap salah dalam ceramah saya. Saya mohon maaf lah. Saya manusia biasa. Kullul insan khata'un. Wa khairul khata'in at-tawabun. Setiap insan ni ada buat salah. Tapi salah dia taubat kepada Allah. Tapi dosa dengan tuan-tuan, saya kena minta maaf. Tuan-tuan ada dosa dengan saya, meminta maaf. Tuan-tuan duk maki saya, tuan-tuan kata macam-macam. Ha, kena jumpa saya. Tapi untuk saya dah maafkan tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sekian. Dua rangkap pantun. Pergi ke Dubai membeli meruku. Kakak yang tak nampak saya, bye-bye. Tuan-tuan semua, I love you. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.